Pagi ni kita tak nak buat lawak, kita nak merentan sambil baca komen. Sebab dia bagi komen yang baik sebenarnya. Dia kata apa? Terima kasih. Dia baru beli minyak asmak. Lepas tu dah sapu ke anak dia dan sebagainya. Kalau kita nak memilih, nak promote barang ke, korang nak buat affiliate, whatever lah. Pilih benda yang betul-betul korang suka. Bila korang buat benda yang betul-betul korang suka untuk anak korang dan sebagainya, memang benda tu best untuk kau dan keluarga kau, dan kau cerita kat orang. Satu, kalau orang tak beli sekalipun, kau tak rasa apa-apa. Kau tak rasa kecewa. Nombor dua, kau tak boring untuk buat konten tu. Kau tak boring untuk ceritakan pasal benda tu sebab kau memang suka. Kau bukan terpaksa. Nombor ketiga, bila kau dah buat benda tu and then ada orang beli dan orang tu menerima juga kebaikan yang sama, engkau rasa gembira. Especially macam benda-benda yang melibatkan parenting. Kita kan parent kan. Walaupun kita parent kaki komplain, kita suka juga cakap benda-benda yang baik tentang anak-anak kita. Sebab tu lah I memang tak tahulah nak cakap macam mana lagi dah. Tak tahulah, dah kering-kering lah dekat aku. Minyak asmak ni memanglah untuk anak Makno lah, untuk family Makno, I memang suka dan macam dah menjadi satu memang kena ada lah must have item dalam bag I, dalam rumah I nak balik kampung. Sebab dalam dia ada minyak habatus sauda, virgin coconut oil, ada peppermint pula, ada minyak kayu putih sikit. Lepas tu dia ada apa lagi, gamat. So memang seisi keluarga boleh pakai. And then I memang takkan boring cerita pasal benda ni, sebab benda-benda ni lah feedback ni. Bye, Assalamualaikum.